Okey, baik Fadli, sedikit akhir daripada anda mungkin nak ucapkan terima kasih kepada peminat-peminat di atas sokongan Padu, terutamanya Ultras Melaya mungkin dan sebagainya. Saya dan player, wakil player ingin ucapkan terima kasih kepada Ultras Melaya yang sanggup berapa panas hujan tak berhenti menyokong pasukan kami sehingga kan Malaysia menjadi pesta memerdekaan.